Kak Lina, Kak Lina. Woi, Kak, saya first time live TikTok ni. Saya first time ni. Eh, Kak Lina pun first time. Eh, janganlah, tolonglah, no comment, no comment. Ya, first time lah, aku lagi TikTok ni. Oi, assalamualaikum, wih. Kak, ayo ini kak. Aku first time ni. Kak, kenapa? Kak, aku first time TikTok lagi. Oh, ni TikTok? Oh, TikTok? Berapa dah live dia? Tak patut lah eh. Okay, rupanya senang je live dia. Eh, banyak siap. Tak, rupanya. Nah, okey ngah hari ni 20 bulan 1 bulan. Hari first time saya TikTok live ah. Buat TikTok live. Ada orang ajak saya tadi. Oh, baik. Jadi rupanya bila kita live TikTok lagi bagus dia cakap. Yalah, ni saya live IG. Yalah. Kau lambat. Kau lambat. Orang lain okey, kau yang lambat. Okey, memang saya tunjukkan studio studio kita. Dia kalau dah dapat. Apa kena belajar tau. Ini studio gegar. Reset. Studio gegar eh. Amir-amir saya tunjuk lagi studio era. Amir-amir. Ini studio era. Studio era. Kak Lina. Azad, Radet. Okay. Ni kita sini lah. Okay. Amir-amir. Ni hits. Ni hits eh. Ni hits. Okay, Ali, kita tengah buat konten ni. Kau pilih. Okay, saya dah datang. Jat, jat. Saya live TikTok. Hai, TikTokers. Almalam lah, announcer semua baru buat TikTok. Jadi, kita orang macam perak sikit lah. Ini you punya eh. Ni berapa lama nak live? Pakai dah filter. Ada filter ke TikTok? Tak payah. Oh, mesti ada filter? Ada tapi saya tak pakai. Nak bagi... Saya takut kalau orang saya tengok dia tak kenal. Bunga-bunga okay. Ni apa ni? Orang bagi ni bunga ni apa? Gift. Oh, kan? Yeah. Alright. Banyak eh. Mak, ada orang bagi lagi. Eh, yuk. Dah. Jangan cakap. Eh, dah. Saya test TikTok je. Ha, tapi yang bagi tu semua buatkan terharu lah. Ada orang bagi roti canai. Nasi lemak. Apa dah makan? Kenyang. Ada orang bagi roti canai lagi. Ui, yuk. Ni apa ni? Sorry, apa tak faham? Dia gift. Oh, gift kan? Lepas tu? Buat lunch. Kena goyang tu. Haa, dia kena goyang dia sebab goyang lah. Cikgu, untuk esok breakfast lagi apa boleh makan? Ni nak ambil kat mana? Haa, nampak dia bagi nasi lemak. Dia bagi ni. Tak, nak ambil kat mana? Cuba tanya nak claim kat mana. Okay, kak.